Hai semua, kali ni saya nak buat healing balm pula. Healing balm ni multi-purpose tau. Sesuai untuk kulit kering, sensitif dan melegakan gatal-gatal. Boleh juga balm ni membantu mereka yang ada masalah kulit seperti eczema, psoriasis dan juga dermatitis. So, sekarang kita lihat apa bahan-bahannya. Antara bahan yang saya gunakan dalam healing balm ini ialah organic hemp seed oil, organic sunflower oil, calendula infused oil, pure beeswax, lavender essential oil, nak pakai brand apapun boleh ya, tea tree essential oil, vitamin E oil, bikar atau mangkuk kaca, bekas aluminium seberat 30 gram, dan last sekali kita ada rod kaca. Tak ada rod kaca, pakai sudu pun boleh ya. So, jom kita mula. Mula-mula, kita masukkan semua bahan yang perlu kita panaskan ke dalam bikar, yaitu hemp seed oil, sunflower oil, calendula infused oil, dan juga beeswax. Kita panaskan dengan menggunakan kaedah double boiler seperti ini ya. Sambil-sambil itu kita kacau dengan rod kaca. Kita kacau sehingga beeswax betul-betul cair dan minyak nampak clear. Bila dah clear macam ni, kita start masukkan lavender essential oil. Kita masukkan sebanyak 4 drop. Kemudian diikuti dengan tea tree essential oil sebanyak 3 drop. Dan last sekali kita masukkan vitamin E oil sebanyak 1 drop sahaja. Kemudian kita kacau sebati minyak kita tadi. Bila dah sebati, kita ambil bekas aluminium kita tadi dan boleh tuang ke dalam bekas aluminium. Okey, healing balm kita dah siap. Senang kan nak buat balm? Kalau nak cepat keras, boleh masukkan dalam peti sejuk ya. Apapun, terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa klik subscribe dan kita jumpa lagi di video akan datang.